Assalamualaikum. Nama abang apa? Waalaikumsalam. Nama saya Omar Faizal. Abang berasal dari? Saya asal dari Terengganu. Okey, apa ni? Abang kenal syarikat kami daripada mana? Saya kenal daripada Daripada kawan. Kerja pemasangan kami ni, PBL abang. Cari pemasangan tu terbaik lah. Memuaskan lah buat hati. Tengok cari kerja dia, kata ikut pada kendok yang kita nak lah. Antara 10 bintang, abang nak bagi berapa? 10 bintang saya bagi 8 bintang. Okey, terima kasih bang. Okey, sama.